Majlis kesyukuran sembahyang fardu Maghrib dan Aisyah berjemaah membaca surah Yasin dan doa kesyukuran sempena sambutan ulang tahun hari kebangsaan negara Brunei Darussalam ke-37 akan diadakan pada 22 Februari ini. Sehubungan itu, bagi memastikan kelancaran majlis tersebut petang tadi, diadakan tinjauan di Masjid Omar Ali Saifuddin, Bandar Seri Begawan. Hadir yang amat mulia pengiran Lala Chatria Sahibun Najabah, pengiran anak Haji Abdul Aziz bin pengiran Jaya Negara, pengiran Haji Abu Bakar yang dipertua adat istiadat negara. Yang berhormat Pihin Udana Khatib Datu Peduka Seri Setia Ustaz Haji Awang Badarudin bin Pengarah Datu Peduka Haji Awang Osman, Menteri Hal Ehwal Ugama dan yang berhormat Major General Bersara Datu Peduka Seri Haji Aminuddin Ehsan bin Pihin Orang Kaya Saiful Molok Datu Seri Paduka Haji Abedin, Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan juga hadir yang berhormat pihen orang kaya paduka seri utama datu paduka seri setia haji awang salem bin haji besar ketua hakim Syarikat. Seluruh rakyat dan penduduk negara Brunei Darussalam akan meraikan sambutan ulang tahun Hari Kebangsaan ke-37 pada Selasa ini. Bagi memastikan persembahan bagi sambutan berjalan lancar dan teratur, latihan bersepadu yang menggabungkan semua peserta yang akan mengambil bahagian pada hari bersejarah itu diadakan pagi tadi di Taman Haji Semuda Omar Ali Saifuddin, Bandar Seri Begawan. Hadir menyaksikan raptai yang amat mulia Pengiran Lela Cetria Sahibun Najabah, Pengiran Anak Haji Abdul Aziz bin Pengiran Jaya Negara, Pengiran Haji Abu Bakar yang dipertua adat istiadat negara. Yang berhormat Pihin Datu Laila Raja, Major General Bersara, Datuk Paduka Sri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri Pertahanan Kedua, yang berhormat Datuk Seri Setia Haji Awang Abdul Mukti bin Haji Muhammad Daud, Menteri di Jabatan Perdana Menteri. Yang berhormat Major General Bersara, Datuk Paduka Seri Haji Aminuddin Ehsan bin Pihin Orang Kaya Saiful Muluk, Datuk Seri Paduka Haji Abidin, Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan. Pengiran Datuk Seri Paduka Haji Bahrom bin Pengiran Haji Bahar, Timbalan Menteri Hal Ehwal Ugama dan Datin Seri Paduka Dr. Hajar Romaizah binti Haji Muhammad Saleh, Timbalan Menteri Pendidikan. pada latihan terakhir ini para peserta menunjukkan semangat patriotisma yang tinggi dalam persembahan masing-masing dan berharap semangat itu akan terus membara sehingga pada hari kemuncaknya dengan beberapa uh, latihan, latihan telah pun dilaksanakan terutamanya sebanyak 8 kali latihan bersepadu telah pun dilaksanakan uh, Persiapan-persiapan tentera -persiapan ini telah pun menampakkan peningkatan demi peningkatan dari hari ke hari, dan uh, dengan semangat uh, patriotik uh, setiap peserta, insyaallah uh, hadis bicara ini pada 23 hari bulan Februari 2021 bagi sambutan Hari Kebangsaan ke-37, insyaallah akan uh, dirakam dengan penuh bersemangat dan kegembiraan dan patriotisme. Hanya tinggal beberapa hari sahaja lagi, negara Brunei Darussalam akan mengadakan upacara perhimpunan agung sambutan ulang tahun hari kebangsaan ke-37. Dalam raikan dan memeriahkan sambutan berkenaan, rakyat dan penduduk di negara ini diseru sama-sama mengamalkan tanggungjawab sosial sibek sosial masing-masing walaupun sejak 6 Mei tahun lalu, negara sudah tidak lagi mencatatkan kes COVID-19 tempatan. Memandangkan keadaan dan situasi kes-kes COVID-19 serantau dan antarabangsa masih belum stabil, rakyat dan penduduk dinasihatkan sentiasa peka dan terus berwaspada serta mengamalkan langkah-langkah pencegahan dan pengawalan penularan wabak COVID-19. Orang ramai juga diingatkan sentiasa mematuhi arahan dan nasihat yang dikeluarkan pihak-pihak berkuasa semasa upacara perhimpunan berlangsung. Uh, orang ramai yang ingin menghadiri acara sambutan hari kebangsaan adalah dinasihatkan untuk sentiasa mengamalkan penjarakan sosial uh, dan mengelakkan daripada berkumpul di tempat satu tempat yang sesak. Peserta dan orang ramai juga adalah dimestikan untuk mengimbas QR code aplikasi Blue Health mereka uh, di tempat-tempat imbasan yang telah disediakan. Ini akan memudahkan kementerian kesihatan bagi menjalankan uh, proses contact tracing jika sekiranya uh, ada kes yang telah dikesan. Mereka yang berasa kurang sihat seperti demam, batuk, selisma, sesak nafas dan sebagainya adalah dinasihatkan untuk tidak keluar rumah serta mengelakkan dari mengunjungi tempat-tempat awam. Orang ramai mestilah juga mengamalkan kebersihan diri, kebersihan tangan dan juga etika batuk atau bersinah yang betul dan sentiasa memastikan alam persekitaran adalah bersih. Semasa upacara perhimpunan itu nanti, Kementerian Kesihatan menyediakan petugas perubatan yang sepsedia memberikan bantuan kecemasan perubatan dan transportasi pesakit yang memerlukan rawatan lanjut. Untuk sambutan Hari Kebangsaan di hari kemuncaknya, persiapan dan persediaan dari perkhidmatan perubatan adalah kami akan menyediakan statik klinik uh, yang seperti yang di belakang ini, kem-kem uh, perubatan. So, ada tiga lokasi statik klinik, uh, satu di depan coffee bean bandar, yang kedua di depan restoran Ayamku, uh, statik klinik di sana dibantu oleh MRS ABDB dan yang ketiga di parking Royal Regalia. Uh, tambahan lagi ada ada satu lagi uh, Static statik klinik tetapi khas untuk VIP dan VIP. Uh, untuk ambilan uh, ada 11 buah ambilan uh, di lokasi-lokasi yang uh, strategik. Uh, in case kalau ada uh, peserta uh, orang awam ataupun uh, ahli jawatan kuasa yang mengalami masalah uh, kesihatan ataupun kecemasan, uh, peserta, uh, peserta, peserta yang menjadi pesakit akan dibawa ke statik klinik ataupun dihantar ke hospital ripas perkhidmatan perubatan juga akan disupport ataupun dibantu dari pelatih Politeknik Brunei dan Persatuan Bulan Sabit Merah. Sementara itu, semangat tinggi para peserta latihan bersepadu bagi sambutan ulang tahun Hari Kebangsaan ke-37 menggambarkan patriotisma yang diterapkan dalam diri setiap masyarakat kepada raja, bangsa dan negara. Seluruh warga kerja dan peserta turut mengembleng tenaga bagi memastikan setiap yang dirancang bagi upacara Perhimpunan Agong Sambutan Ulang Tahun Hari Kebangsaan Tahun ini berjalan dengan lancar dan sempurna. Tidak mengira usia dan bangsa, semua peringkat masyarakat tidak mahu ketinggalan untuk menyemarakkan sambutan tersebut. Siti Nur Maziah Jini meninjau penyertaan pelbagai lapisan masyarakat yang akan mengambil bahagian dalam upacara perbarisan lalu pada sambutan bersejarah itu nanti. lebih 2700 peserta terdiri dari 121 buah pasukan akan mengambil bahagian dalam upacara perbarisan lalu yang dibahagikan kepada 8 kumpulan iaitu kumpulan kepala perbarisan, keamanan negara, masyarakat bestari, sektor awam dan swasta, pergerakan awam, sektor pendidikan, perarakan basikal dan kumpulan barisan hadapan COVID-19. Antara pasukan yang akan turut mengambil bahagian dalam upacara itu nanti ialah Persatuan Veteran Angkatan Bersenjata di Raja Brunei. 20 peserta persatuan tersebut akan turut serta dalam upacara perbarisan lalu sebagai penzahiran dalam menunaikan tanggungjawab terhadap negara. Semangat tadi tidak berkurangan. Sejak saya bersara, sentiasa ikut. Nada pandai uh, lupa. Satu perannya kita ini adalah untuk menyokong wawasan kita ini, Negara Brunei Darussalam, dan juga untuk ikut pemerintahan Kepada Negara kita ini dan Raja kita ini. Hari Kebangsaan pada tiap-tiap tahun adalah uh, disebabkan semangat patriotik kebangsaan walaupun sudah bersara hampir 15 tahun daripada angkatan bersenjata di Raja Brunei. Left, right, left. Left, right, left. Upacara perbarisan lalu nanti juga akan menyaksikan penyertaan pasukan gabungan warga negara sahabat melibatkan 64 peserta dari persatuan-persatuan warga Indonesia, Malaysia, Republik Filipina dan Thailand. Mereka berkongsi kegembiraan dalam meraihkan sambutan ulang tahun Hari Kebangsaan Negara ke-37. Wujud kecintaan kami terhadap negara Brunei Darussalam bagi warga negara Indonesia, masyarakat Indonesia yang ada di sini dan juga untuk berpartisipasi di dalam parade atau perbarisan ini. Setiap tahun kami kena bawa dan merayakan bersama kerjaan Brunei oleh kerana jemputan agak luar biasa lah. Kami berasa syukur lah. Melentur buluh biar dari debungnya. Itu ungkapan yang menggambarkan penyertaan para pelajar sekolah rendah Yayasan Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah yang akan menyertai sambutan bersejarah itu nanti. Memakai pakaian seperti maskot sukan si Awang Budiman jelas mengukir keceriaan di raut wajah kanak-kanak ini dalam menjayakan sambutan Hari Kebangsaan pelajar pelajar tahun 4 telah terpilih untuk menyampaikan persembahan bercorak bicara berirama di hadapan ke bawah duli di mana mereka akan menyampaikan sebuah persembahan bicara berirama yang bertajuk wawasan negaraku dan ia melibatkan seramai 40 orang murid dan mereka hanya mengambil masa kurang daripada 2 minggu ya untuk melakukan semua aksi persembahan Seperti juga para peserta dewasa, sebagai tunas bangsa yang menjadi aset penting dalam membangun masa depan negara, golongan kanak-kanak ini menjadi sebahagian daripada sumber tenaga manusia yang perlu dilatih, dibimbing dan diberikan kemahiran. Saya mahu menunjukkan semangat cinta kepada negara. Penglibatan ini amat bermakna bagi saya. Semangat patriotik juga ditunjukkan oleh peserta kumpulan kayuhan basikal. Penglibatan 37 peserta kumpulan ini sudah setentunya memperhebatkan lagi keiltizaman membangun keupayaan bangsa. We believe in when we participate we are participating in a patriotic uh an event that is really important in the brunei history so here we are, uh, we are volunteering as the cyclists, uh, cyclist community we are very very proud to say uh, to, jo to join in this event this very huge event Penglibatan pelbagai masyarakat pada kemuncak sambutan selasa ini setentunya menterjemahkan komitmen masing-masing dalam sama-sama berganding bahu menjayakan upacara yang gilang gemilang itu nanti. Siti Norma Ziajini melaporkan untuk berita RTV. Orang ramai di alukan mengunjungi festival makanan Ambing Gunawan yang dibuka sehingga esok. Festival tersebut menggalakkan para pengusaha di negara ini untuk terus aktif. Nantikan bahan beritanya selepas ini. Sejajar dengan pengembangan dan transformasi perniagaan PDS Abertua Sendirian Berhad, sebuah anak syarikat di bawah Darussalam Asset Sendirian Berhad melancarkan imej jenama baharunya yang diselajurkan dengan pembukaan kemudahan feedlots baharu syarikat berkenaan. Sistem penternakan intensif feedlot merupakan inisiatif penjenamaan semula ke arah meningkatkan dan memodernkan lagi reputasi PDS. Majlis berlangsung pagi tadi di kawasan kemajuan pertanian Kampung Batang Mitos, Mukim Kiudang, daerah Tutong. Dengan ini saya resmikan pelancaran rebranding dan bangunan feedlot PDS. Pelancaran imej dan fitlot baharu PDS disempurnakan oleh yang berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Ali bin Apong, Menteri Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan dan yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Amin Liu bin Abdullah, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua selaku pengerusi Darussalam Asset Sendirian Berhad. Logo dan pembukusan PDS baharu mencerminkan komitmen kukuhnya bagi menghasilkan produk berkualiti tinggi ke arah meningkatkan prestasi mereka. Penggabungan operasi utama PDS, pembukaan kemudahan fitlot baharu serta pengenalan jenama baharu dihasrat dapat menghasilkan produk berkualiti tinggi untuk dipasarkan. Syarikat PDS Abatua Sendiran Berhad merupakan sebuah syarikat berkaitan kerajaan. GLC dengan Darussalam Asset Sendiran Berhad adalah pemegang saham majoriti. Ditubuhkan pada tahun 1998 oleh Allahyarham Pengiran Datuk Syarifuddin dan Awang Lee Heng Hua selaku pengarah urusan PDS terlibat dalam industri agribusiness lebih 20 tahun. Usaha sama yang bermula tahun 2016 bermatlamat ke arah memanfaatkan sumber dan kemahiran yang sedia ada secara keseluruhan. Kaedah sistem feedlot ini juga dihasrat akan meningkatkan tahap sara diri bekalan daging negara selain menambah kapasiti penampungan lembu dari 800 ekor hingga 6800 ekor. Penambahan kapasiti juga membolehkan PDS memenuhi permintaan negara serta mengurangkan penggantungan ke atas daging import. Beberapa inisiatif juga diambil bagi memperbaiki beberapa bahagian operasi. PDS kini mempunyai 116 tenaga kerja dengan 75% adalah tenaga tempatan. Juga hadir Datuk Seri Paduka Dr. Haji Abdul Manaf bin Haji Matusin, Timbalan Menteri Kewangan dan Ekonomi-Ekonomi dan Tuan yang terutama Dr. Sujat Miko, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Republik Indonesia ke negara Brunei Darussalam dan Puan yang terutama Tiffany Anne McClain. Donald, pesuruhjaya tinggi Australia ke negara Brunei Darussalam Hospital Pengiran Muda Mahkota Pengiran Muda Haji Al Muhtadi Bilah Tutong mengadakan majlis doa kesyukuran sempena Hari Puja Usia Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota Pengiran Muda Haji Al Muhtadi Bilah ke-47. Majlis berlangsung petang tadi di Surau As-Salam Hospital Berkenaan. Hadir yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Haji Muhammad Isham bin Haji Jaafar, Menteri Kesihatan. Majlis bermula dengan sembahyang Sunat hajat berjemaah diikuti bacaan surah yasin dan doa kesyukuran. Juga hadir Dr. Haji Zulaidi bin Haji Abdul Latif, pemangku setiausaha tetap Kementerian Kesihatan dan Awang Haji Maswadi bin Haji Mohsin, timbalan setiausaha tetap Dasar dan Pengurusan Kementerian Kesihatan. Festival Makanan Amin Gunawan memberi peluang kepada para pengusaha tempatan mikro, kecil dan sederhana MSME agar terus aktif dalam industri makanan dan minuman. Perasmian Festival Anjuran AIZ Management dengan sokongan bersama Arthur Sendirian Berhad itu dilancarkan semalam di Kompleks Anajat, Bandar Sri Begawan. Pelancarannya disempurnakan oleh Yang Berhormat Meja General Bersara Datuk Paduka Seri Haji Aminuddin Ehsan bin Pehen Orang Kaya Saiful Muluk Datuk Seri Paduka Haji Abedin Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan. Festival ini dibuka bagi kunjungan orang ramai sehingga esok dari pukul 10 pagi hingga 10 malam. Para pengunjung juga digalakkan untuk membawa sendiri bahan-bahan yang boleh digunakan semula seperti straw, kotri dan beg sekitar semula bagi menjaga alam sekitar yang bersih. Perkembangan terkini situasi jangkitan COVID-19 di negara Brunei Darussalam. Tiada kes jangkitan baharu COVID-19 dicatatkan hari ini, namun dua kes aktif masih menerima rawatan di pusat pengasingan kebangsaan. Kementerian Kesihatan dalam siaran akhbarnya menyatakan jumlah kes jangkitan di negara ini kekal 185 kes, manakala kes sembuh 180 kes. Kes terakhir jangkitan tempatan COVID-19 dilaporkan pada 6 Mei lalu, manakala jumlah kes import sejak kes jangkitan terakhir tempatan dilaporkan sebanyak 44 kes. Tujuh ratus lima puluh enam orang sedang menjalani pengasingan diri mandatory, manakala tiga belas ribu dua ratus empat puluh satu orang menamatkan pengasingan diri mandatory sejak Mac dua ribu dua puluh. Sementara itu 441 sampel ujian virus SARS-CoV-2 telah dilaksanakan menjadikan jumlah keseluruhan ujian makmal yang dijalankan sejak Januari 2020 9821 ujian. Maklumat lanjut dan perkembangan terkini layari laman sesawang Kementerian Kesihatan dan talian kesihatan 148. Sesi pemberigaan bagi dasar belia negara dan strategi 2020-2035 adalah satu mekanisme maklum balas rasmi secara langsung antara agensi kerajaan dan komuniti belia dalam usaha membina belia yang berakhlak mulia dan bertaraf dunia. Dianjurkan petang tadi oleh kumpulan penasihat belia di BNS dengan kerjasama Majlis Belia Brunei, 270 penuntut mengikuti sesi tersebut yang diadakan di Dewan Serbuk baguna IBTE Kampus Sultan Bolkiah Seria. Hadir yang berhormat Dayang Khairunisa binti Awang Hajjah Syari, ahli Majlis Mesyuarat Negara selaku Pengerusi Kumpulan Penasihat Belia DBNS dan Yang Dipertua Majlis Belia Brunei. Para peserta terdiri daripada penuntut IBTE Kampus Sultan Bolkiah Seria, IBTE Kampus Jepri Bolkiah, Kuala Blight dan Politeknik Lumut. Antara yang pengisiannya termasuk program belia dan program latihan kemahiran diri dengan matlamat ke arah meningkatkan kesedaran tentang program dan inisiatif belia serta mendapatkan maklumat dan pandangan belia bagi memperbaiki negara juga hadir agensi-agensi kerajaan antaranya Sekretariat Tetap Wawasan Brunei 2035, Jabatan Pembangunan Masyarakat JAPEM, Pusat Pembangunan Belia PPB, Autoriti Monetari Brunei Darussalam dan Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Lebih 35 buah syarikat dan pelbagai sektor antaranya sektor minyak dan gas, penjagaan kesihatan dan peruncitan menyertai Recruitment Fair yang menawarkan lebih 600 peluang pekerjaan. Acara selama tiga hari itu, Anjuran Sekretariat Manpower Planning and Employment Council MPEC Job Center Brunei JCB itu diadakan di pusat membeli belah One City. Job Center Brunei menyediakan perkhidmatan dan sumber percuma melibatkan pendaftaran para pencari kerja dan syarikat di laman portalnya, konsultasi bagi pemadanan kerja dan pekerjaan secara dalam talian atau bersemuka serta membantu dalam teknik kurikulum vitae dan tips temuduga. Orang ramai juga boleh mendapatkan maklumat mengenai inisiatif JCB lain seperti program perantisan I Ready, JCB Mukim Connect dan program Outreach Institusi juga diadakan sesi temuduga secara walk-in oleh beberapa buah syarikat ada beberapa syarikat yang ikut serta um, kaedah walk-in interview ini. Jadinya mana-mana pencari kerja tempatan yang ingin hadir dan terus ditemuduga, bis mereka bolehlah terus ke Zon C. Bagi mana-mana pencari kerja tempatan yang tidak mendapati kriteria, jangan bimbang. Job Centre Brunei akan memadankan bis kita-bis kita ini dengan jawatan-jawatan yang ada yang sesuai untuk bis kita, yang boleh bis kita juga ikut uh, walk-in interview ini. Antara peluang pekerjaan yang ditawarkan kerani pemasaran, pegawai sumber tenaga manusia, penolong pentadbir, pengawal keselamatan dan penolong pengurus kewangan. Dalam mematuhi langkah-langkah pencegahan COVID-19 yang ditetapkan oleh Kementerian Kesihatan, hanya 100 pengunjung dibenarkan memasuki kawasan tersebut dan 80 pencari pekerjaan bagi temuduga secara walk-in setiap satu masa. Pesta pengambilan pekerja dibuka bagi orang ramai dari pukul 10 pagi hingga 6 petang sehingga esok. Percubaan membawa masuk barang tegahan ke negara ini berjaya dihalang semasa operasi sepadu Task Force Security COVID-19 yang dijalankan oleh Pasukan Simpanan Polisi Company, Pasukan Polis di Raja Brunei dan Angkatan Bersenjata di Raja Brunei. Dalam kejadian semalam sekitar pukul 6.29 petang di Kampung Limau Manis, Tiga individu didapati masuk ke negara ini dari hutan sempadan negara jiran Malaysia dengan membawa tiga buah kotak berwarna hitam. Bagaimanapun, ketiga-tiga individu melarikan diri dan masuk semula ke sempadan negara jiran setelah menyedari kehadiran pasukan peronda dan meninggalkan kotak berkenaan. Salah seorang suspek juga didapati memegang sebilah parang panjang. Setelah pemeriksaan dijalankan, kotak-kotak tersebut mengandungi 36 botol minuman keras pelbagai jenama dan dibawa ke Balai Polis Kampung Air untuk siasatan dan seterusnya diserahkan ke Jabatan Kastam dan Akses Diraja untuk tindakan selanjutnya. Dalam kejadian berasingan, pasukan peronda di kawasan perindustrian Kampung Lumapas menemui sebuah kereta yang mencurigakan. Menyedari kehadiran pasukan peronda, kenderaan tersebut dipecut laju ke arah pasukan peronda namun pasukan peronda berjaya menyelamatkan diri dari dirempuh. Susulan itu pasukan polis di Raja Brunei akan meneruskan pemantauan ketat di kawasan sempadan dari semasa ke semasa. Jabatan Perancangan Ekonomi dan Statistik JPES Kementerian Kewangan dan Ekonomi sedang mengendalikan peringkat pertama banci penduduk dan perumahan BPP 2021 bagi negara Brunei Darussalam iaitu penyenaraian tempat kediaman yang bermula pada 20 Januari lalu dan dijadualkan berakhir esok 21 Februari. Menurut siaran media, Jabatan Perancangan Ekonomi dan Statistik Kementerian Kewangan dan Ekonomi pengendalian dan peringkat pertama ini melibatkan ke semua tempat kediaman di seluruh negara. Para pegawai banci akan mengunjungi tempat-tempat kediaman untuk mengumpulkan maklumat yang diperlukan antaranya nama, nombor kad pintar, tarikh lahir dan nombor telefon bagi ketua dan setiap ahli isi rumah yang tinggal di rumah berkenaan. Para pegawai banci akan juga memasang pelekat bagi setiap tempat kediaman. BPP ini meliputi semua orang sama ada rakyat negara Brunei Darussalam, penduduk tetap atau penduduk sementara di tempat tinggal biasa mereka iaitu merujuk kepada mereka yang telah atau akan tinggal sebagai ahli biasa isi rumah bagi tempoh 6 bulan atau lebih pada tahun 2021. BPP 2021 dilaksanakan di bawah Akta Banci Penggal 78 dari Undang-undang Negara Brunei Darussalam. Akta banci ini mewajibkan orang ramai menjawab semua soalan banci dan menjamin bahawa maklumat individu adalah disimpan sulit dan dirahsiakan kegagalan untuk bekerjasama atau tidak memberikan maklumat dikendaki adalah menjadi satu kesalahan. Jika sabit kesalahan boleh didenda sebanyak RM2,500 dan enam bulan penjara. Bagi sebarang pertanyaan mengenai BPP 2021, hubungi talian, email atau layari laman sesawang tertera.